Okay, kita dah sampai Kuala Lipis. Tadi janji dengan Jamil. Janji dengan Jamil Pulau Pendang untuk ambil rendangnya di stesen. Collect dekat Station Master, Pulut. Berapa dia kata? 30? 30. Ini dia daripada Mirul. Terima kasih. Ya. Apa lagi? Ah, itu yang nak pergi Posimah kirim pulut rendang. Nak jumpa lagi kita dah bawa. Makan kan? Haa. Kawan-kawan kita dah lipik. Kirim pulut rendang Jamil. Okay, pulut. Ah. Jamil punya. Tepat juga. Alhamdulillah. Lipis. Pulau Jamil. Ini? Pulau Jamil ni? Jamil hantar? Jamil hantar? Buka lah tengok. Cuba buka. Buka je. Vanilla. Langka. Dua daging, satu ayam. Dua pulut. Nak tengok ni pulut dia. Apa beli tak? Ni dia pulut Jamil. Jamil pulut rendang. Pulut Jamil. Berapa ringgit semula? Eh? Berapa ringgit semula?